Tindakan seorang lelaki dipercayai kurang siuman mengamuk di sebuah restoran di Tasik Biru Kuang, Sungai Buloh mengundang padah apabila dia ditahan polis pada Ahad 29 Disember. Ketua Polis Daerah Sungai Buloh, Superintenden Syafa'ah Tun Abu Bakar berkata pihaknya menerima laporan dibuat pemilik restoran berkenaan selepas dimaklumkan pekerjanya mengenai tindakan lelaki berkenaan yang membuat kacau di premis terbabit jam 2.10 petang. Katanya lelaki itu membuat kacau dengan memukul pelanggan, merosakkan serta memecahkan barangan kedai seperti meja, kerusi, cawan dan pinggan. Beliau berkata semakan mendapati suspek berusia 43 tahun itu mempunyai rekod jenayah berkaitan kes dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 323 Palang 427 Kanun Kesesaan.